Right, so 1:25 a.m., almost 1:30. Kami semua berkumpul di Arena Dengkil, right, for the COT6 2022, the encore, yang sudah almost 2 years tertangguh kerana the pandemic. Now is the time. Let's go. COT kali ini dengan kekuatan 13 Black Besser from all around Malaysia dengan different background tapi satu matlamat untuk cari Borneo Black Bass ataupun Sabahan Black Bass. Ini ke? So after 2 years dengan new SOP yang diperkenalkan ni agak mencabar juga kan, sudah lama tak fly in big group, but insyaAllah cabaran tu biasa. Oh, lama sudah tidak fly bro. New SOP, new protocol, tapi alhamdulillah kita lepas SOS yang disandakan. Yeah. Okay, thank you. Alright. Bro, macam-macam. Wah, cabaran. Gila, tapi katakan dua tahun dia pergi mancing. Kelang kau pun dua tahun, tiga tahun, berpokok pun semua. So, it's okay. Biasalah tu. So, dia lagi fly ke sana kan. See you later. So 2 jam 40 minit ke destinasi. So sit back and enjoy the ride. Alhamdulillah, safely landed. But still jauh lagi perjalanan kami ya. Still kena cruise 3 ke 4 jam lagi sebelum sampai. And hopefully semua selamat and dipermudahkan. Doakan kami. See ya. Ini size-size tu ni. Oh. Yup, cruise ahead. Lagi 2 jam. Kita kena cruise untuk sampai. Right. Selepas kita cruise atas darat, udara, and now atas air lagi. So, insyaAllah. Semoga semua selamat sampai. Lepas 2 tahun. Ya. Enam.
Lepas 2 tahun. 2 jam. 6 jam. Alhamdulillah sampai. Alhamdulillah. Ini apa nih, Mak Patin? Hah? Iya. Diorang Patin. Itu dia. Tolan. Sempena ketibaan. Itu. Kacau ya. Alah, sayo. Kang Patin. Patin tempoyak dengan sup kambing. Rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back, wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist. Nothing, cruiser, oh. Assalamualaikum, Brother Heads. So day one lah. Hari pertama COT 6 2022. Cuaca standard lah, standard. Okey pun tak okey, tak okey pun yang penting kita sudah ada di sini sekarang. Okey lah, mana pun main kita. Ada yang besar. Yang apa? Yang besar. Besar dia begini bang, risau aku. Just all the best. Safety first, stay safe. Cak. Assalamualaikum bang. Seperti edisi COT sebelum ni, perancangan kami ya untuk setiap edisi memang sangat rapi. Okay, based on ramalan cuaca and pasang surut air on paper. Alright, tapi ada benda yang luar kawalan kita, out of our control, and cuaca pun tidak menentu. So kami datang kali ini pada time banjir. Alright, air keruh, air sejuk, dan macam-macam lagi lah faktor yang tidak menyebelahi trip kami ni. But the show must go on, and kita kena susun kita punya strategi untuk tackle this kind of conditions. And lagipun dah sampai kan, air depan mata, rod and reel sudah di tangan. Keep casting, keep cruising, teruskan pemburuan black bass. So first half kan belum mau buka mulut dah. Roy pun sudah start. Menu pokok dia ni. Jadi dapat campur dengan ayam masak merah. Bismillah. Kita jumpa geng-geng ni semua. Semua lepak bawa ripa. Macam ada ikan ni. Mana gambar bagi dia boleh buang. Mana boleh buang? Boner, kau anda boleh tipu. Kisah kita pun ada. Ji, ada gendang tak? Ui, kau ni tablai ni. Hai. Yang depan tu macam bersandar. Oh, Teja. Ada tak? Ada. Tak payah kena keras sana. Roy, dorang punya tiada tu, Roy. Tiada, tiada. Ada. Ada. Kita nak pelajikan dulu. Kita nak pelajikan ni.
Nggak tahu, susah mau percaya. Bila melihat keadaan air sungai utama, nampak kurang baik dan keruh semua kan. So kami desain untuk masuk ke sungai-sungai kecil. Dan alhamdulillah air nampak cun sikit. Gewang baru ini. Berkat gewang belanggi. Nice. Okay, kita dah ada point. Kita mendapat markah yang pertama aja. Eh. Tapi hitam. Ah, itu lah tu. Bulan kat sini. Something from nothing, bro. Okay. Okay. Kategori C. Alhamdulillah. Belum tentu lagi, tapi tak coba. Let's go. So as promised, aku explain sikit lah pasal point eh. So sebelum tu di encore. Okay, apa maksud di encore untuk COT ni? Sebab COT ini dah tertangguh almost 2 years ataupun lebih daripada 2 tahun and CKZ organize semula. Kita buat kembali selepas kita ada boleh travel in 2022. So seperti konsert lah kan. Lepas konsert tu biasa kita ada di encore and ini yang kita try buat untuk COT. And for point ni sekarang eh. Untuk COT kebiasaannya kita akan buat game ataupun battle. Okay, battle tu kita ada battle untuk King of COT or King of COT event lah. Maksudnya dia caster dengan Black Bass terberat. Dan kita ada team event. Okay, team event ni dia maksudnya accumulations ataupun gabungan daripada ikan kategori A, kategori B and kategori C. Okay, kategori A ni biasanya lah kanai. Kategori B, MJ, GT, grouper ataupun kerapu dan seangkatan lah. And of course, kategori C kita ada ikan bulan dan kita ada titir dan level-level tu. Alright, so gabungan semua ni dalam masa 3 hari, grand total paling berat dia akan menang untuk team event. And untuk tekong ataupun guide ataupun skipper, biasanya yang dia berjaya membawa kita punya king dengan tangkapan terberat tu, then the tekong akan menjadi champion. Macam tu lah lebih kurang. So enough said, sambung tengok video Cruise Ahead, see ya. Assalamualaikum Cruise Ahead. So done for day one. Sangat-sangat kurang merasakan, tapi last minute alhamdulillah dapat point lah. Ini berada kita eh. Okay deh, airnya eh. Spesies yang dicari tetap alhamdulillah. Right? Ya. Yeah. So besok macam mana, Roy? Cari yang besar. Besar, tapi enggak tahu ikan apa lah. Janji besar. So, okay, see you and I see you. Day 2. Stay safe. Keep fasting, keep closing. Bye.
balik. Udah malam. Kena lagi. Kena matang black bass.